Polis akan menyiasat kenyataan bekas eksekutif PetroSaudi International Limited Xavier and Justo yang mendakwa dipaksa memberi keterangan seperti yang dikehendaki PDRM dalam beberapa siasatan termasuk berkaitan 1MDB. Ketua Polis Negara Tan Sri Fuzi Harun berkata polis akan memperincikan perkara itu sebelum sebarang pengesahan dibuat. Kita akan melihat apa ni dakwaan dibuat dan saya maklum bahawa mungkin perkara ini ada kaitan dengan statement yang diambil di Bangkok kalau saya tak silap. Semalam, Justo memaklumkan pihak berkuasa Malaysia datang bertemunya sebelum ini di Bangkok. Antara nama pegawai kanan yang disebut ialah pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Sri Amar Singh Ishar Singh. Pertemuan dengan delegasi dari Malaysia itu didakwa berlaku ketika Justo di dalam tahanan pihak berkuasa Thailand pada tahun 2015. Justo mendakwa dia terpaksa mengaku bahawa dirinya mencuri serta memanipulasi data dan bekerja dengan seorang ahli politik Malaysia. Ini, ini.